Terima kasih uh, Puan Pengurusi uh, kerana membenarkan saya mengambil alih uh, uh, ruang dari Pakri untuk uh, berucap uh, dahulu. Puan Pengurusi saya nak ucapkan tanya kepada uh, Kerajaan khususnya yang Menteri Undang-Undang uh, uh, dan uh, pembaharuan reformasi kerana mempertentangkan yang uh, rang undang-undang anti bully ini dengan kadar yang begitu cepat. Ini menunjukkan efficiency dan juga keprihatinan menteri dan juga uh, yang uh, bayu tentang isu yang begitu penting ini. Saya nak bagikan beberapa, uh, tiga uh, isu saja. Satu ialah tentang sekatan atas penyiaran. Seksyen 50, kurungan 1 dalam rang undang-undang ini berbunyi, tiada seorang pun boleh menyiarkan atau menyebabkan untuk disiarkan apa-apa maklumat dalam apa-apa akhbar atau majalah atau disampaikan melalui apa-apa perantaran elektronik yang boleh membawa kepada pengenal pastian mana-mana kanak-kanak yang uh, di, di uh, apa mana-mana kanak-kanak dibawa untuk mana-mana kanak-kanak yang terlibat dalam prosiding di bawah akta ini dan juga kurungan dua mana-mana orang yang melanggar subsection 1 melakukan suatu kesalahan dan boleh apabila disabitkan didenda tidak melebihi rm ribu ringgit atau penjara selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Soalan saya ialah bagaimana dengan pihak uh, uh, tribunal? Macam mana pihak tribunal menangani case-case viral di media sosial yang mungkin bermula dengan pendedahan maklumat oleh ibu bapa sendiri? Dan juga adakah kerajaan merancang melakukan kerjasama dengan media nasional untuk mewujudkan garis pantuan uh, pelaporan tentang kes buli. Yang uh, isu kedua ialah tentang perlindungan dan imuniti. Di bawah fasa 51, ia memberi imuniti luas kepada pegawai institusi pendidikan untuk tindakan yang dibuat dengan suci hati. Soalan ini ialah bagaimana memastikan imuniti ini tidak melindungi kecuaian sebenar atau kegagalan intervensi oleh pihak sekolah. Adakah kerajaan mengadakan mekanisme bebas bagi menyiasat dakwaan kecuaian pentadbiran yang menyebabkan mangsa tidak dilindungi? Sebenarnya tentang ini saya nak juga nak sentuh sikit tentang satu kes di mana seorang pelajar perempuan di sekolah menengah yang mendedahkan guru lelaki di sekolahnya bergurau tentang rogo di dalam kelas. Uh, beliau menggunakan media sosial untuk mendedahkan yang gurauan uh, rogo yang diluarkan oleh guru lelaki itu. Lepas tu ia jadi satu isu yang hangat dan lepas tu yang uh, yang uh, uh, yang, uh, yang uh, pelajar itu dia dimangsakan yang yang guru-guru di sekolahnya termasuk guru besar di sekolahnya tidak sokong yang uh, uh, perempuan ini dan uh, dan dan juga dia uh, ini tetapi di uh, di media sosial ada netizen yang sokong ada yang tidak suka kerana dia mendedahkan uh, yang kelakuan guru lelaki ini yang guru besar dalam sekolahnya marah menggunakan media sosial yang uh, menyifatkan yang perbuatan yang uh, pelajar perempuan ini adalah sebagai anak syaitan ini ini semua adalah reaksi yang amat uh, uh, menakjubkan selepas itu yang guru lelaki malah mengambil tindakan undang-undang saman malu terhadap uh, gadis perempuan ini dan lepas tu mereka uh, uh, apa selesaikan di luar mahkamah. Saya panggil isu ini ialah kadang-kadang guru juga salah. Kadang-kadang pihak sekolah tidak menangani dengan semua ini dengan betul sehingga mangsa itu dijadikan sebagai uh, mangsa buli. Jadi saya uh, nak minta mungkin pihak kementerian juga harus sama menghalusi bila isu-isu yang melibatkan guru dan pentadbiran sekolah ini berlaku, apa yang akan dilakukan oleh mereka. Yang isu ketiga ialah tentang program pemulihan dan ganti rugi. Di bawah fasa 43, tribunal boleh mengarahkan responden menghadiri program pemulihan. Saya ingin tanya, adakah modul pemulihan nasional sudah diadakan? Adakah ia seragam atau standard bagi semua kementerian? agar pemulihan itu diselaraskan. Pasal 43E juga menyatakan membenarkan pampasan sehingga RM250,000 boleh diperintahkan oleh tribunal. Soalan saya ialah macam mana kita memastikan amount pampasan yang begitu besar ini tidak membawa kepada litigasi berlebihan. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat seputar.